Okay, Commission is good. Bagi peranan sejarah, fiddle ya. Commission. DJ, request lagu DJ. Dia belum kena ke bola kenyang. Robotnya. Robot kan? Spend 6 lah robot. Satu spend. Spencernya 2 19. Sekali ini terus ini jadi pen ya ya belum kan ya belum kan itu ribu atau tadi lihat men untuk try kedua dari Prada Pirana. Bagi dengan spencer saja bola ya, try. Pang. Tino ikan apa dengar lagu tu? Ketiga daripada pasukan Piranhas.
Sheffield. Unlimited ganti. Conversion is good. Go Julian, go! Paling! It's a try, guys! Try keempat daripada Piranhas! Conversion is good! Try kelima daripada pasukan Piranhas. Okay.
Habis kan, John. Lari kaki. Try ke enam dari utara pasukan Piranha. Nama dia Josh. Enam sedikit. It's a tie. Yeah.